الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma himna rushdina wa idhna min syari nafsina rabbi zidna ilman nafi'a warzuqna fahma Allahumma fahma nabiyyin wa hifzal al-mursalin wa ilham al-mala'ikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin amma ba' alhamdulillah pertamanya kita syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala di atas keizinan daripada Allah untuk sama-sama kita dapat duduk dalam majlis ilmu tengah hari ini mudah-mudahan Allah Ta'ala melimpahkan kebaikan, kerahmatan dan ketenangan dalam kehidupan kita baik, insya uh, insyaAllah sama-sama kita berdoa wabak makin uh, datang balik gelombang second wave kepada kita mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan keselamatan dan juga perlindungan kepada kepada kita kalau yang daripada Kelang dah, dah lockdown balik sekali kan kita macam mana cerita kita punya bisnes ni? PMP-nya kelas? Online semua eh? Online. Okay. Baik. Uh, InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, untuk hari ni kita akan baca sedikit di penghujung surah an naba Dan kita akan sambung pada surah An-Nazi'an. Uh, kebetulan surah ni walaupun uh, minggu lalu kita tak sempat selesaikan an naba tapi memang An-Naziat ini adalah sambungan continue daripada surah An-Naba. maknanya bila kita baca permulaan An-Naziat, an kita akan nampak dia adalah sambungan daripada surah An-Naba. Kalau An-Naba, permulaannya Allah cerita tentang dunia. Di akhir An-Naba, Allah cerita tentang alam akhirat. Tapi pada surah An-Naziat, permulaannya Allah Ta'ala cerita tentang uh, akhirat. Dan di penghujungnya nanti Allah Ta'ala ada sentuh sedikit berkaitan tentang dunia. Jadi cerita itu tu uh, ber si, berkesinambungan, bersambung-sambung. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Tengok pada ayat yang ke-31 pada surah An-Naba surah yang ke-78. Okey, jadi uh, sesiapa yang bersama dengan saya mungkin boleh semak Quran, buka Quran kita, tengok pada surah An-Naba surah yang ke-78 dan tengok pada ayat yang ke-31. E 30 ayat yang pertama dalam surah An-Naba Allah cerita berkaitan tentang kehidupan dunia dengan malam siang dan sebagainya kemudian diikuti dengan cerita berlakunya hari kiamat dan cerita tentang balasan bagi mereka yang akan masuk ke dalam neraka Allah taala itu 30 ayat pertama tapi pada ayat 31 sampai ayat yang ke-36 Allah Taala bercerita berkaitan tentang balasan bagi penghuni neraka. Yang ini disebut sebagai uh, targhib wa tarhib. Ada cerita motivasi galakan, ada juga cerita ancaman. Ini dari sudut uslub da lah, Bila kita cerita tentang ancaman neraka dan sebagainya, jangan lupa untuk disusuli dengan berkaitan tentang syurga, tentang nikmat Uh, supaya mendatangkan lagi ketenangan kepada kita. Eh maknanya Allah Taala ni bukan sekadar sengaja nak azab manusia ni tidak. Tetapi Allah Taala kasih pada kita, sebab itu Allah Taala datangkan cerita syurga dan ini nikmat yang aku sediakan bagi orang yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, uh, ayat yang ke-31, kalau boleh tanda eh 31 sampai 36 ini bercerita tentang syurga. Okay, 31 sampai 36 yang ini bercerita tentang syurga. Baik, apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Pada ayat yang ke-31 Allah menyebutkan inna lil muttaqina mafaza. Kata Allah Taala inna lil muttaqin. Sesungguhnya untuk orang-orang yang bertakwa itu mafaza adalah satu kemenangan. Mafaza itu merujuk kepada kemenangan kejayaan ataupun nak memberitahu ini adalah tempat uh, kejayaan yang paling hakiki hidup, hidup dunia ni macam mana pun kita berjaya dapat jawatan dapat pangkat itu adalah sekecil kejayaan yang kita dah rasa besar tapi hari kiamat masuk syurga Allah sifatkan itu adalah mafaza kejayaan yang paling hakiki okey kejayaan yang paling hakiki apa yang Allah Taala sediakan bagi penghuni syurga Pertama Allah Ta'ala sebutkan pada ayat 32 Hadaiqa wa a'naba Di dalam syurga tu nanti ada hada'iq Iaitu kebun-kebun yang sangat subur Itu hada'iq okay, Hada'iq ni iaitu kebun-kebun yang sangat subur Ada yang mengatakan Oh ayat ini turunnya di kota Mekah Jadi orang Mekah ni dia tak pernah nampak kebun Contohlah sebab tanahnya kering Kering kontang dan sebagainya Maka Uh, hadaik ni merujuk kepada yang, yang inilah orang-orang Mekah nak harapkan tak pernah nampak tentang kebun-kebun jadi dalam syurga dia mengharapkan kebun-kebun sebenarnya tidak hadaik ni kebun-kebun di sini merujuk kepada apa memang manusia daripada zaman orang dahulu sampailah ke zaman hari ini dan akan datang manusia ni memang mendambakan dan sukakan kepada kebun. Tak cuba tengok orang pergi berjalan dia dia cari apa? nak cari kebun, nak cari tanaman-tanaman, apa tuun ataupun taman-taman bunga untuk mereka berehat, bersantai dan sebagainya. Jadi Allah Taala membayangkan syurga ni Allah Taala akan sediakan dan bentuknya adalah seperti hadaik, ya, eh, kebun-kebun yang sangat subur, yang sangat eksklusif untuk penghuni-penghuninya. Dan Allah Taala bagi tahu dalam kebun ni dan syurga ni ada punya banyak uh, makanan, buah-buahan uh, dan sebagainya. Tapi yang antara yang Allah highlight kan iaitu kalimah 'a'naba dia ada anggur di dalamnya. Di sini antara yang saya baca kenapa Allah highlight kan kalimah anggur sebab Allah Taala nak sebutkan punya banyak buah-buahan dalam ni tapi antara yang paling eksklusif eksklusif adalah anggur. Kenapa? Pertama, sebab anggur ni dia ada yang boleh dimakan terus, makan buah anggur. Yang kedua, ayat anggur ni telah dijadikan minuman. Minuman melalui Iaitu yang disebut sebagai Khamar tu Arak Yang disediakan dalam Dalam syurga Maknanya dia eksklusif lah Punya banyak buah-buahan Yang Allah sediakan dalam syurga Tapi salah satu yang Allah highlight kan Iaitu aknaba, Iaitu Anggur Okay Itu yang pertama lah Yang kedua ada juga yang mengatakan Kerana pada zaman Nabi ni Zaman di Mekah ni uh, Anggur ni adalah Makan buah-buahan yang eksklusif Dia buah import Okay Buah import Jadi nampaklah uh, sebagai satu motivasi dan satu kemewahan di dalam syurga yang Allah Taala sediakan adanya kebun dan adanya anggur di dalam di dalam syurga ter tersebut. Baik, ayat yang ke 33 Allah kata dalam syurga nanti ada kawaib athraba iaitu bidadari-bidadari yang sempurna sifatnya yang memang cantik. Saya minta maaf tuan-tuan eh, kalau saya sebut kalimah kawaib ni uh, dia sebenarnya kalimah yang Allah Taala memang orang Arab sebut kalimah ni nak tunjukkan ini wanita yang paling terbaik lah. Ha, kalau dari sudut bahasanya dia mungkin agak uh, tak elok untuk disebut, tapi Allah Taala sengaja sebutkan untuk menggambarkan, menyifatkan. Kalau beda dari seperti itu, maka wanita-wanita dunia yang akan menjadi ketua beda dari kepada suaminya lebih baik daripada itu. Okay, sebab Uh, kalimah kawaib ni dia datang daripada kalimah kaab. Kaab ni adalah buku lali. Buku lali. Kawaib tu eh, apa kaaib tu dia datang daripada kalimah kaab ataupun kaib buku lali. Uh, saya minta awak sebut eh. Kenapa disebut pakai buku lali? Nak bagi tahu buku lali kita kan berbentuk bulat kan? Macam itulah sifat wanita ni dia punya bentuk tubuhnya tu Allah Taala bagi kata solid macam tu. Maksudnya berbentuk jelas eh, nak menggambarkan saya minta maaf sebut tapi yang ini Allah Taala gambarkan macam mana keadaan wanita yang Allah Taala letakkan jadikan nanti di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala sebab benda ni fitrah wanita lah orang yang paling suka dan cintakan kecantikan cuba tengok di Shopee kalau buat kajian data lah apa produk yang paling laris di online shopping ni Selalunya inilah barang-barang kecantikan. Kita tengok pun di Malaysia ni berapa ramai jadi founder kepada kecantikan kan. Pencuci muka lah, itulah inilah. Walaupun kita tahu produk-produk tu produk-produk timbang kati kan. Eh. Semuanya produk-produk yang yang beracun lah. Ha, pencuci muka dan sebagainya. Tapi Allah nak kata, wanita sukakan kepada kecantikan dan aku akan jadikan mereka lebih cantik daripada apa yang mereka sangkakan dan Allah kata mereka dalam keadaan atraba iaitu sebaya dengan pasangan-pasangan mereka. Baik, yang ke-34 Allah kata uh, bukan sekadar bukan sekadar uh, disediakan wanita-wanita bidadari-bidadari dalam syurga, tetapi juga akan disediakan wakasan bihaqa. Kaksan di sini iaitu bermaksud gelas. Kaksan kalau orang Arab dahulu, kad sen ni dia lebih specific. spesifik, dia adalah gelas yang khusus diletak khamar saja. Kita macam kita lah. Ada korel, apa lagi? Oh, macam ha, dia ada wine glass. Dia memang special lah. Ni khas. Kita kalau minum air teh, petak-petak, cawan lain. Kecil. Kalau minum biak harian, cawan plastik lain. Dia macam-macam bentuk. Jadi kad ni, kita istilahkan macam wine glass lah cawan yang khusus untuk diletakkan arak. Yang lebih hebat, arak yang diletakkan dalam kat sini adalah arak yang penuh sampai melimpah. Nak tunjuk kemewahan yang Allah letakkan, yang Allah sediakan di dalam syurga. Okey. Dan yang mana uh, di dalam syurga itu dalam keadaan dihaqa. Okey. Uh, syurga yang ada apa? cawan-cawan uh, berisi arak yang dipenuhi dengan air-air minuman. Baik, ayat 35 bila Allah sebut La yasma'una fiha lagwan wala kidzaba Yang ini, 35 ni adalah sebagai explanation kepada ayat 34 dan juga ayat yang ke-33 Sebab bila Allah bayangkan dalam syurga ada beda Dalam syurga ada minuman khamar, beza dengan dunia Bila ada katanya wanita, adanya arak, ini semuanya berfoya-foya manusia lupa manusia akan cakap benda-benda yang sia-sia akan buat perbuatan-perbuatan yang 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 kita kata terkutuk dan sebagainya tapi Allah kata dalam syurga tidak beza walaupun kami sediakan wanita walaupun kami sediakan minuman khamar ni melalui gelas-gelas uh, ni tapi kata Allah la yasmauna fiha lagwa di dalamnya tidak akan kedengaran ucapan lagwa dan wala kidzaaba dan ucapan-ucapan yang dusta maknanya tidak ada yang mabuk tidak ada yang melakukan ke, kezaliman Tidak ada yang melakukan kejahatan dan sebagainya Sebab yang Allah sediakan ini Adalah bentuk macam macam dunia Tapi hakikatnya dia adalah Kenikmatan yang berganda okay? Allah nak sifatkan itu adalah Kenikmatan, bukan nak sifatkan Benda ni mendatangkan lagu Mendatangkan kejahatan, mendatangkan mudarat tak? Okay? Sebab bila kata ada wanita Yang akan datangkan dalam satu majlis ni Bayangan kita, oh, ini majlis tak elok kan adanya disediakan arak dalam satu majlis bayangan kita ini majlis yang tak elok Allah nak bagi tahu di sini adalah untuk memenuhi fitrah okey dari sudut kenikmatan bukan dari sudut kejahatan musibah dan sebagainya sebab itu Allah ikat dengan kalimah la yasma'u nafiha laghwan wa la kidzaba baik ayat yang ke-36 Allah Taala sebutkan jazaa'am mir rabbika hisaba Kata Allah Ta'ala Jaza'am mir rabbik Ini adalah balasan daripada Rabbmu, Rabbika, Tuhan kamu okay? Tuhan kamu merujuk kepada Nabi SAW Tuhan kamu, wahai Muhammad okay? Ataupun Tuhan kamu, wahai Ayat ini kalau kalau ditujukan kepada kita ya, Ini adalah balasan Tuhan kamu Tuhan yang ciptakan kamu Tuhan yang atur kehidupan kamu Sebab itu kalau kita sebut kalimah Rabb dalam Quran Ataupun kita doa kepada Allah Ya Rab, Rabbana, Ya Rabbi Rab ni memberi maksud tiga maksud Okay Kalau saya boleh tulis saya sikit eh? okay, Kal Asal kita sebut je kalimah Rab Dalam fikiran kita, kita ada bawa Dia merujuk kepada tiga Kalimah Rab ni Dalam ilmu akidah disebut sebagai Rububiyah Yang besar Yang besar eh? Okey, kalimah rob dia ada tiga. Okey. Pertama Rab merujuk kepada dialah Tuhan yang menciptakan. Maknanya bila kita sebut kalimah Rab, ...Allah je... Kalimah Rabb merujuk pada Allah... ...dan hati kita, iman kita... ...dialah Allah yang ciptakan saya... ...sebab itu bila kita baca... Uh, ...surah Al-Mu'awizatain... ...Al-Falaq dan An-Nas... ...Allah sebut kalimah ...Birabil Falaq... ...dengan Birabil Nas kan... ...sebab Allah nak beritahu apa... ...bila Allah kata... ...nak minta perlindungan dengan Allah ni... ...Al-Falaq merujuk kepada musuh luaran... ...surah An-Nas... ...merujuk pada musuh dalaman... ...kalau kamu takut dengan musuh kamu... ...yang kamu tak nampak... ...yang kamu tak tahu... Kata Allah A'udhu bi rabbil falak Rab kat sini Supaya kita beriman Musuh ni Yang yang dituju pada kita Yang nak kejahatan pada kita Aku ni Diciptakan oleh Rab ni Dan musuh itu pun Diciptakan oleh Rab ni Itu kita punya keimanan Sebab itu dalam surah Al-Falak ni Ada cerita tentang Wa min syarrin nafathati fil uqad Cerita tentang ancaman Kejahatan sihir Kejahatan sihir Bila Allah kata cerita tentang kejahatan sihir Allah <laughs> Boleh eh? Bila Allah cerita tentang kejahatan sihir Allah nak bagi tahu sihir tu Walaupun yang mungkin hantar tuju pada kamu sihir tu Datangnya daripada tukang sihir yang paling terkenal Yang paling hebat Yang paling masyhur, Dia tetap daripada Rab ni Sihir itu tetap diciptakan dengan Tuhan ini Inilah Tuhan yang ciptakan kamu Inilah Tuhan yang menciptakan sihir tu Jadi minta pertolongan dengan Rab jadi kat sini Allah Ta'ala sengaja sebut kalimah Rab Balasan ni adalah daripada Tuhan kamu yang ciptakan kamu okay? Macam mana Allah ciptakan kita sempurna Tak pernah minta mata, tak pernah minta telinga, mulut, pacar indera Ibu bapa, keluarga, tak pernah minta pun nekmat-nekmat ni Allah bagi Itulah keimanan kita Itulah Tuhan yang akan sediakan untuk kamu dalam syurga nanti Yang kamu tak boleh jangka apa yang dia akan sediakan Itu kalimah Rabbika Yang kedua, Rabb ni juga memberi maksud itu yang mendatangkan manfaat dan juga mudarat. Sebab itu Rob juga disebut dengan kalimah murabbi kan. Okay. Sebab murabbi ni orang yang membimbing ni datangkan manfaat pada kita. Dia juga datangkan mudarat pada mereka kita. Jadi manfaat dan mudarat adalah sifat Rob. Allah apa yang terjadi pada kita manfaat atas izin Allah. Apa yang terjadi mudarat pada kita atas izin Allah Ta'ala. Sebab itu saya ulangi. Al-Fala ya. An-Nas, Allah gunakan kalimah Rab. Kalau kamu yakin kejahatan tu berlaku pada kamu, kamu kena tahu. Ia atas izin Rab. Bukan atas kehendak tukang sihir. Bukan atas kehendak hasidin. Iza hasad. Orang yang hasad pada kamu. Tak. Dia hanya merancang. Tapi yang mengizinkan manfaat atau mudarat, ni Rab ni. Jadi minta perlindungan pada dia. Dan yang ketiga, Rob ini juga bermaksud dialah Tuhan yang mengatur dan mengurus. Mengatur ataupun mengurus. Maknanya, apa yang terjadi dalam kehidupan kita, semuanya atas kehendak Allah. Fa'alul lima yuri. Semua atas kehendak Allah Ta'ala. Tidak ada orang yang boleh apa jangka dan tidak ada orang yang boleh menghalang kehendak dan aturan daripada Allah Ta'ala. Sebab itu Allah kata kalimah Rabbika. Okey, beza dengan kalimah ilah dan sebagainya. Jadi ya inilah bila kita sebut kalimah rob terus ingat terus kepada tiga perkara. Sebab itu bila berdoa, rabbana jangan sekadar sebut rabbana je tapi kita datangkan tiga perkara ni. Ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Baik, kalimah rob. Sebab itu dalam bahasa Arab, tuan rumah dipanggil apa? Ta ha? Okey. Betul atau? betul tu, betul tu. Okey. Uh, sikit lagi pun Disebut sebagai Rabbal Bait. Okey. Ini Rabbal Bait, tuan rumah. Rabb ni Tuhan lagi disilahkan kan? Tapi dalam bahasa Arab, Rabb ni maksud tuan, Al Bait ni rumah. Apa fungsi tuan rumah? Kita datang ke rumah tuan rumah sebagai tetamu, tuan rumah kata, "Saya eh tuan rumah kata, tuan kata, tuan rumah kata, nak minum air kopi ke air Milo?" Kan? Ibu saya pula kata uh, fresh urine ada tak? Eh ada ada juga. Toh rumah akan sediakan apa yang kita nak. Ada toilet tak? Ada ada. Boleh tempat tidur tak? Boleh. Semua rumah akan sediakan. Jadi Allah nak bagitau dia Rabb apa yang berlaku atas muka bumi ni atas aturan Allah dan semua adalah penyediaannya daripada Allah. Langit Allah sediakan, lautan Allah sediakan, makanan Allah sediakan, nikmat Allah sediakan. Itu fungsi Rabb. Sebab itu harap panggil Rabbul baik tuan rumah. Jadi kita bila sebut kalimah rob tu macam kita tahu tuan rumah ni apa fungsi dia. Macam itulah Allah Subhanahu wa taala. Okey. Baik. Jadi Allah kata jazaa'an min rabbik. Ini adalah balasan daripada Tuhan kamu yang ciptakan kamu, yang berdatang manfaat mudarat pada kamu. Ata'an hisabah Yang mana ata' tu maksudnya pemberian. Allah anugerahkan, Allah memberi kepada kamu Hisabah Hisabah ni kalau orang Arab kata apa Kalau kita dalam bahasa Inggeris sebut enough lah enough. Maknanya nekmat terlalu banyak sampai kata eh, Cukup lah saya dah tepulah lah perut ni Dah tak boleh, tak boleh makan dah Eh ada lagi makanan ni saya dah masak banyak ni Cukup lah cukup lah okay? Jadi Allah kata ini pemberian yang hisabah Yang cukup banyak Kamu dah, dah tak boleh tapi aku sediakan Terlalu banyak nekmat daripada aku untuk penghuni-penghuni syurga. Maknanya Amalan ni kita buat contoh bayangkan eh kan kita dah sentuh dah. Sebelum ni cerita tentang neraka yang Allah gunakan kalimah apa? La bithi nafiha ahqaba. Ahqaba tu kan daripada kalimah hukum. Satu hukum uh, 80 tahun. Kan? Satu hukum 80 tahun. Satu hari akhirat bersamaan dengan 1000 tahun dunia. Okey, yang ni lah yang kita tu. Bayangkan amalan kita sepanjang hidup dekat dunia ni ada orang umurnya 63 tahun, ada orang umur ni 70 tahun Paling paling tu pun 100 tahun ni kira dah Dia kira ni jarang-jarang lah Berlaku Bayangkan Satu hari di dunia Di akhirat 1000 tahun Amalan kita Berapa persen? 1 persen? 10 persen? 1 persen? Eh 10 persen daripada Setahun tu Amalannya mungkin kita kata Macam sejam lah waktu akhirat tu Sejam je kamu melakukan ibadah tapi kehidupan kamu di akhirat Selama-lamanya kamu terima nekmat Itu kalimah hisabah... Terlalu banyak, amalan sikit je Tapi terlalu banyak okay? Ada seorang, ada satu cerita Kalau kita baca dalam siarah Ada seorang lelaki ni namanya Al-Ushairim uh, Tuan-tuan mungkin pernah dengar nama Sa'ad bin Mu'az, Usaid bin Hudair Sa'ad bin Mu'az dengan Husay, Usaid bin Hudair ni dia kan dua pemimpin uh, Ansar yang masuk Islam di tangan Musa'ab bin Umair kan ha, seorang nama Sa'ad bin Mu'az seorang nama Sa'ad bin Mu'az seorang lagi nama Usaid bin Khudair Sa'ad bin Mu'az ni dia, dia Islam tak sebab saya 6 tahun je dia masuk Islam setahun sebelum Nabi Hijrah di tangan Mus'ab. Dia dia meninggal syahid dalam peperangan Khandaq. Perang Khandaq tahun ke-5 Hijrah. Lebih kurang 6 tahun. Tapi kata Nabi masa Sa'ad bin Mu'az ni syahid, rohnya naik tu disambut ribuan malaikat sampai bergegar arasy Allah. Nak cerita kualiti iman dia tu walaupun hanya 6 tahun saja beriman pada Allah. Tapi nak jadi cerita, ni orang yang ibadahnya 6 je ni, tapi hebat sampai bergegar arash Allah. Malaikat ribuan sambut roh uh, dia. Masa perang, perang uh, uh, Nak lagi cerita lagi hebat. Ada seorang kabilah dia bernama Al-Ushairim. Eh, cerita sirah sikit lah ya. Sebab kita nak nampak Allah Ta'ala ni hebat ni. Uh, Sa'ad bin Mu'az, Ustaz bin Khudai ni pemimpin Bani Ansar. Dia ni duduk dalam satu kabilah namanya kabilah Abdul Ashhal. Okey, Bani Abdul Ashhal. Okey. Dan jadi cerita bila Musa bin Umair ni Islamkan Sa'd bin Mu'az, seluruh orang kampung dia ni yang Bani Abdul Ashhal ni semua masuk Islam. Sebab Sa'd bin Mu'az ni ugut. Dia kata, "Apa pandangan kamu pada aku? Kamu wahai Sa'd pemimpin kami, orang yang paling tajam pemikirannya dan sebagainya lah bla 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 dipuji. Kalau begitu, aku haramkan sama ada kabilah aku laki ataupun perempuan untuk bercakap dengan aku selagi mana dia tak beriman dengan Allah tak beriman dengan Rasul ha, dia ugut tuan-tuan saat dia mu'ah ni dia ugut kamu nak cakap dengan aku masuk Islam dulu tak masuk Islam aku haramkan daripada bercakap dengan kamu tapi berjaya dia punya strategi tu satu kampung masuk Islam ni tuan-tuan boleh baca dalam riwayat Ibn Ishaq dalam kitab Sirah lah cerita saat dia ni jadinya bila dia masuk Islam ada seorang lelaki namanya Usyairim ni tak masuk Islam seorang je tak masuk Islam tapi nak pendek cerita, tahun ketiga hijrah, eh tahun ketiga hijrah, Nabi nak pergi perang Uhud ni. Masa Nabi nak pergi perang Uhud, tiba-tiba Al-Ushairim ni Allah campakkan hidayah pada dia. Campak hidayah, dia masuk Islam, terus join perang Uhud. Nak masuk perang Uhud ni, nak masuk perang zaman Nabi ni, dia bukan main masuk-masuk je tak. Dia ada uh, ada credibility dia Ada syarat-syarat dia Yang Nabi akan tengok Sebab itu Ada sahabat yang kita kenal Dari sudut ilmu Tapi dia tak join perang Abu Hurairah selalu dengan nama dia tapi tak join perang dia ada yang Nabi pilih lah jadi Al-Ushairim ni nak, nak cakap dia ni memang layak dia masuk Islam join perang Uhud dalam perang Uhud tu dia syahid dalam riwayat kata apa dia ni orang yang tak pernah sujud kepada Allah tak pernah minta pengampunan Allah pun eh tak pernah beribadah melakukan amal kebaikan kerana Allah tak pernah tapi dia syahid dalam perang uhud tu Dan Nabi sebut dalam hadis Nabi Masa Nabi nampak Ushaireen Dia syahid Kata Nabi Ini orang yang paling sedikit Amalannya Tapi paling banyak Menerima kebaikan Daripada Allah Nak cerita pasal Ata'an Hisaba Amalan kita sikit Allah bagi melimpah Nak cerita kayanya dia ni Ar-Rahman Ar-Rahim Dan Allah ada satu lagi sifat Pengasih ni Selalu kita dengar Allah ni Ar-Rahman Ar Rahim kan Ada satu lagi sifat Nama Allah adalah Al-Wadud Al-Wadud ni special. Sebab kasih sayang Allah ni sangat-sangat mendalam. Cuba tengok dalam surah Al-Buruj kita dah sentuh hari tu. Allah kata apa? Aku ni adalah wa huwa ghafurun rahim. Rahim tu satu. Dia ada ghafurur rahim, ghafuran syakura. Satu lagi ghafurun wadud. Wadud ni sentiasa dikepingkan dengan kalimah ghafur. Kenapa? Um, jahat kamu banyak. Tapi aku ni ghafur Aku ampunkan walaupun hanya sekali taubat Betul-betul taubat Segala kejahatan yang kamu lakukan aku maafkan Aku lupakan Aku yang aku pandang hanya kepada ghafur kamu tu Pengampunan kamu tu Tapi dalam masa yang sama aku juga adalah al-wadud Ni apa ni? Allah bantah Orang yang melakukan dosa Dia sentiasa kata apa? Saya rasa saya tak ada peluang untuk bertaubat. Saya rasa Allah ni tak sayang saya. Saya rasa Allah ni Mungkin dah benci saya Dia kan orang buat lakukan dosa Dia akan rasa macam tu Allah kata tak Aku ni ghafur Ampun dosa kamu Dan aku juga adalah Al-wadud Tetap sayang kepada kamu Walaupun kamu melakukan dosa Asalkan Kamu sentiasa taubat Dan sangka baik dengan aku Itu saja Nampak? Ya Allah sebut Dia adalah Al-wadud Okay Allah itu adalah Al-wadud Sangat kasih dan sayang Al-wadud dia lebih mendalam kasihnya Daripada al rahman Dan juga al rahim Okey, Allah itu adalah Al-Wadud. Okey, baik. Ayat yang ke-37. Tuan-tuan, saya nak bayangkan tuan-tuan Al-Wadud tu macam mana? Tuan-tuan tengok, tengok ayat 37, Allah gunakan namanya sebagai Ar-Rahman. Baik, ayat yang ke-37, Allah kata Rabbis samawati wal ar wa ma bainahuma rahman Allah Taala nak sifatkan siapa Rabb kamu ni? Tuhan kamu ni macam mana? Betul ke dia boleh bagi melimpah ruah ni? nikmat syurga atas ketaatan kamu lakukan Allah kata Rabbis sama dia Tuhan langit ingat Tuhan yang saya sebutkan tiga tadi Rabbis sama Rabb itulah yang menciptakan Rabb itulah yang mendatang manfaat mudarat Rabb itulah yang mengatur segalanya dia Tuhan langit as-samawat langit yang bertingkat-tingkat bukan satu langit langit yang bertingkat-tingkat saya pernah sebut sebelum ni Langit ni terlalu luas Terlalu besar Ada orang boleh ukur Mana penghujung Mana awal Tak boleh ada orang kata Langit ni awalnya adalah langit <laughs> Mana langit ni dekat mana Bapak nak kira Langit tu nak kira daripada mana Ada Ni tanah Bumi ni Atas sikit daripada bumi ha, Ni kira langit orang kata Ni langit Langit daripada langit Itu langit satu lah Sebab itu disebut sebagai As-sama Apa Laqad zayyana as ad-dunya yang tuan-tuan nampak ni ni langit dunia. Langit dunia dekat mana? Sampai satu level yang abis atmosfera ni Atas tu dah tak ada udara dah, oksigen. Orang dah berterbangan. Itu langit dunia. Atas tu dah langit lain dah. Bertingkat-tingkat. Kita tak tahu. Luas. Allah Allah kata, aku, Tuhan yang bagi naimat syurga ni, Rabbis Samawat. Tuhan bagi langit yang bertingkat-tingkat. Wal Ar. Dan Tuhan kepada bumi ni. Wa ma bainahuma. Tuan -tuan perhatikan kalimah tu. Kita bayangkan langit yang kita nampak ni satu langit. Allah kata aku Tuhan kepada semua langit Aku Tuhan kepada seluruh bumi Yang ada tumbuh-tumbuhan Yang ada uh, Haiwan, yang ada makanan Yang ada pokok, macam-macam Dan aku wama bainahumma Tuhan di antara langit dan bumi ni Allah Ta'ala nak tunjukkan tempat dia tu Dia menguasai seluruh yang kita ada Dia duduk dekat Dia Tuhan bumi, dia Tuhan kepada langit Dan dia Tuhan di antara langit dan bumi ni seluruh apa yang ada dalam ni semua milik Allah. Aku Tuhan yang menciptakan. Macam mana kamu tengok ciptaan ni yang sangat sempurna ni, aku Tuhannya. Itulah Tuhan yang akan beri nikmat kepada kamu dalam syurga. Dan Allah kata, aku Tuhan Ar-Rahman. Aku Tuhan Ar-Rahman. Ar-Rahman di sini merujuk pada Allah Tuhan yang Maha Pemurah. Kenapa Allah kata dia Tuhan Maha Pemurah, tuan-tuan? Nak cakap tidak satu pun nekmatnya Allah kedekut kepada hambanya Ni tak boleh nak cakap lah tuan-tuan Kita sendiri yang merasai Allah tak pernah kedekut dengan hambanya Apa yang kita nak guna atas muka bumi ni Silakan Tidak ada satu halangan pun Tak ada orang boleh halang Aku Tuhan Ar-Rahman Macam mana aku boleh sediakan untuk kamu Dunia akhirat Dunia langit ni Bumi langit ni Punya banyak kenikmatan Nak tunjukkan aku ni pemurah Di akhirat Kamu akan dapat ganjaran Al-Ta'an Hisabah Pemberian anugerah daripada aku tam, tak cukup-cukup, tak puas-puas. Terlalu banyak melimpah ruah kenikmatan yang aku berikan kepada kamu. Sebab aku, Rabbis sama wa tiwal ar wa ma bainahuma ar-Rahman. Okey? Kemudian Allah Ta'ala sebutkan, La yamliku na minhu khitab. Dan mereka tidak dapat berbicara dengan Allah Ta'ala. La yamliku na minhu khitab. Apa maksud Allah? Dia tak boleh berbicara dengan Allah. Di sini merujuk kepada percakapan orang-orang muttaqin, orang-orang bertakwa, dia masuk dalam syurga Allah, punya banyak nikmat Allah Taala ni sampai tak terkata dah. Sampai tergamam nak cakap, eh nak cakap apa sebenarnya dalam syurga ni? Sebab nikmat ni semuanya surprise. Syurga tu dia punya tema dia surprise. Semuanya adalah kejutan-kejutan. Yang dijangka macam ni tak, jangkaannya lebih lagi. Okay, surprise dari sudut penciptaan balik diri kita dari sudut nikmat makan nikmat minum nikmat fitrah semuanya dari sudut yang surprise jadi Allah kata la yamliku na minhu khitabah semua orang tak cakap apa dah tergamam sebab memukau dan sangat luar biasa nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala okey jelas untuk ayat ni 37 jelas eh baik kemudian ayat yang berikutnya uh, Hmm. Setiap layer rakyat tu sama jarak dia ke berbeza? Saya tak rasa, tak berbeza. Kalau saya saya cuba record isu hadis, ada tak disebut ya? Allah alam lah Hadis saya se-recall tak perasan ada disebut ataupun tidak. Berbeza. mungkin maknanya setiap layer langit ni jarak yang berbeza-beza makin lama makin besar makin lama makin luas mungkin nak menggambarkan ini sudah ilmu manusia saya cuba record yang sudah hadis ada -hadi, ada tak nabi sebutkan dalil kan tapi kalau kajian manusia menunjukkan perbezaan tu nak ceritanya kalau kita tengok langit seluas ini untuk langit yang layer first first layer ni second layer lebih besar lagi kita tak boleh bayangkanlah hebat betul Allah taala tu kan besar sungguhlah Allah taala tu memang betul Allah ni ar-rahman Sangat pemurah kepada kita ni Kamu beriman ke tak beriman Aku tetap berlimpahkan nikmat Adakah orang yang tak solat Allah tarik oksigen daripada dia tak Itu dia juga Allah Ta'ala Rahman Walaupun kamu derhaka pada aku Tetap aku bagikan nikmat Tapi kamu kena ingat Akhirat nanti ada balasan yang aku akan timpakan kepada kepada kamu okay? Ini Allah Ta'ala nak bayangkan Terima kasih Puan Syimah Tapi nanti kita akan sentuh Pada surah An-Nazi'at Walaupun langit ni tinggi, jauh Allah Taala akan sebutkan peranan uh, peranan malaikat ni yang mana pergerakan dia uh, apa kelajuan dia Allah Taala sebut dalam surah An-Naziat. Kita kita kasi kita itulah sebab dia mungkin mendetailkan juga pada surah An-Naba ni sambungan dia. Ini hmm. ngah Betul lah sebab, sebab kita dah sentuh kan dalam Yang paling atas sekali namanya alien Yang paling bawah namanya Sijin Sifatnya Sijin ni macam penjara daripada kalimat Sajenu Penjara ni kecil Sempit, terkongkong, mana lagi rendah Makin kecil, makin, bes, makin tinggi Makin luas ha, Itu gambarannya lah kan Maksudnya, Gambaran macam ni lah nekmatnya Ha. Ha, ni si yang ni Itu satu kenikmatan lah. Makin lemah makin luas. Itu yang paling kecil. Yang rendah makin kecil. Okay. Okay. Baik. Jadi Allah kata, aku Tuhan yang memiliki keseluruhan langit dan bumi dan di antara langit bumi dan aku ni Ar-Rahman, pemurah. Kita sendiri tak boleh nafikan. Nikmat yang kita dapat kadang-kadang tak disangka-sangka. Memang Allah ni pemurah. Tak kedekut langsung dengan kita dan kata Allah la yamliku naminhu khitabah siapa yang masuk syurga terima nikmat Allah dia tak akan bercakap apa dah tergamam ada orang yang dapat nikmat komplain 1/2 aje bagi prihatin bagi lebih sikit dia tak tahu kita ni terdesak kan tapi Allah kata nikmat aku lebih sangat sampai kamu tak lecak apa dah terlalu banyak dah okey lagi hip lagi Allah kata yauma yakumur ruhul uh, yauma yakumur ruhu wal malaikatus pada hari itu juga yang mana malaikat Jibril ar-ruh merujuk kepada Ruhul Kudus dan Ruhul Amin iaitu nama Jibril lah gelaran pada Jibril. Jibril ni ar-ruh dia akan berdiri dengan para malaikat safa secara saf menantikan arahan daripada Allah nak melakukan ketaatan pada Allah. Dan la yatakallamuna illa man adina lahur rahman wa qala sawaba. Maksudnya apa tuan-tuan? Di sini Allah kata apa? Tadi orang mutaqin, takwa tak bercakap kerana nekmat yang terlalu banyak. Tergamam. Bagi penghuni uh, malaikat pula di alam akhirat la yatakallamuna illa dia pun tak bercakap apa-apa melainkan man adzina lahu rahman ada setengah malaikat yang Allah izinkan untuk bercakap saja Di sini para ulama antaranya At-Tabari sebutkan dan juga Al-Hafiz Ibn Katsir kata apa Uh, malaikat yang diizinkan untuk bercakap ni adalah bukan disuruh bercakap macam tu tak diizinkan bercakap iaitu meminta syafaat kepada individu-individu tertentu okey uh, di, diberikan mereka peluang untuk berbercakap sebab nak cerita kegerunan kebesaran keagungan Allah tu orang tak boleh kata apa dah masing-masing rasa kerdil dan takut di hadapan Allah taala tuan-tuan kena bayangkan macam mana kita kalau kadang jumpa manusia setengah manusia kita rasa kerana kedudukan dia sampai kita tak boleh bercakap contohlah kita dapat anugerah datuk datuk seri kan pergi jumpa menghadap yang dipertuan agung dapat tu boleh tuan-tuan duduk dalam tu bercakap sembang hora-hora oh, oh, macam tu kan tak bukan ni kita, kita masuk istana tu pun kita ada rasa satu ni sebab kedudukan jadi di sini bukan nak kata sama sifat dengan Allah tak Allah lebih daripada tu tapi Allah menunjukkan macam mana bayangan kamu aku lebih Perbendaraan aku, kekayaan aku, kekuasaan aku lebih Manusia terima nikmat tak bercakap uh, Malaikat pun tak akan bercakap eh, Melainkan yang diizinkan oleh Allah Subhanahu SWT Dan Allah guna lagi kalimah Ar-Rahman Dia Tuhan yang maha pemurah Nak bagi tahu ada setengah-setengah syafaat yang dapat nanti Orang-orang yang mungkin tak melakukan amal salih eh, Tapi tetap dapat syafaat daripada Allah syafaat daripada Nabi, daripada Quran dan sebagainya yang membebaskan dia daripada azab api neraka. Allah pun murah untuk mengampunkan dosa-dosa hambanya. Mungkin kerana serta-serta amalan dia. Contoh eh. Kita tengok hadis Nabi, Nabi sebut apa? orang yang menjaga anak yatim kata Nabi, aku dengan orang tu adalah kahatain fil jannah seperti dua jari ni. Boleh jadi orang yang jaga anak yatim ni bukan orang yang ada ilmu amalannya pun tak banyak kadang-kadang dosanya mungkin lebih lagi dia tak sedar tapi kerana ikhlas dia jaga anak yatim ni pelihara didik sebagainya dia dapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam nak tunjuk melimpah kasih sayang Allah ni melimpah nikmat Allah asalkan dia buat sekian-sekian amalan Allah sayang Allah redha dia masuk dalam syurga Allah dia tetap dapat syafaat daripada Allah subhanahu wa taala sebab itu anak yatim kita lebih mohon Ya, yeah. dia tak ada dia tak memberi maksud uh, kamu kena jaga anak yatim satu rumah, kamu kena buka yayasan anak yatim. Tak, walaupun seorang kamu jaga, kamu tetap ada uh, kita kata apa? Uh, Ke terpilih untuk masuk dalam orang yang yang dapat ganjaran tu walaupun seorang. Okey, walaupun kamu hanya jaga seorang. Dan ada kan kita baca dalam surah Al-Balad ataupun surah Al-Fajar kita ada sebut. Di antara anak yatim ni pun ada dia punya prioriti dia siapa anak yatim yang perlu kita jaga kan antara yang Allah Taala sebutkan iaitu daripada kalangan kerabat kita anak yatim yang paling utama adalah daripada kalangan kerabat sebelum kamu cari anak yatim yang luar ni tengok kerabat kamu ada tak anak yatim yang itu yang paling afdal untuk di dijaga eh, dia bukan kisah ramai dia kisah siapa yang paling dekat dengan kita yang perlu diutamakan betul? sepatutnya lah cuma kewujudan ni mungkin memenuhi kekurangan bagi ada setengah pihak yang mungkin tak mampu saya nak bayangkan macam mana ya Sekejap, saya nak kata tadi apa hmm. uh, contohlah dalam hidup Nabi bila Allah Ta'ala takdirkan Nabi ni bertukar-tukar penjaga dia mula-mula dijaga oleh Aminah kemudian Aminah wafat dijaga oleh datuk Nabi Datuk Nabi wafat dijaga oleh Abdul Muttalib. Dia bukan sekadar nak tunjuk je perjalanan tu, tapi sebenarnya nak bagi tahu peranan siapa yang jaga anak yatim tu. Aminah meninggal, siapa yang jaga Aminah tu? Masa tu adalah bapa kepada datuk, datuk sebelah bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Abdul Muttalib. Kemudian datuk Nabi, Nabi meninggal, siapa yang dia jaga? Pak cik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang yang betul kenal Nabi, belajar sungguh, tahu sungguh hukum ni, Sebenarnya dia tahu sungguh dah. Aku ni tengok balik anak-anak buah ni daripada adik-beradik -adik, lelaki aku ni ada tak yang meninggal sebab tanggungjawab tu jatuh pada saya. Yang kita tahu hari ni harta pusaka je kan? <laughs> Laki lebih banyak dapat harta daripada perempuan. Itu je kita tahu. Tapi dia tak tahu yang jaga kamu dapat duit banyak ni, harta pusaka lebih ni sebab kamu ni tanggungjawab tu. Dia ni duduk di bawah tanggungan kamu. Kamu kena jaga dia sama macam peranan ayah dia datuk dengan adik beradik lelaki kepada si mati okey kalau kita duduk belajar di sirah nabi di sudut tu kita pandang kita tengok cerminan hidup nabi dan hidup kita ni saya percayalah dia bukan tak ada persatuan anak yatim ni umur anak yatim sepatutnya tak ada persatuan ibu tunggal sebenarnya kenapa ada ibu tunggal dia punya banyak sana sini kan eh mana ada beradik si suami ni si mati ni takkan tak ada takkan tak ada keluarga tak ada ayah ke ha, sepatutnya kalau peranan ni masing-masing maklum eh masing-masing faham okey baik kemudian ayat yang 38 Allah kata waqalasawaba dan dia akan berkata perkara yang benar eh, Ini disudut disebut syafa'ilah kemudian ayat 39 Allah kata zalikal yaumul haqqah kata Allah taala pada hari itu adalah hari yang benar Al-Haq di sini merujuk kepada Itu hari yang benar-benar akan terjadi okay? Hari yang mesti terjadi Dia bukan perkara yang dusta Dia bukan perkara yang ilusi Bukan perkara-perkara khayalan Dia adalah perkara yang pasti akan terjadi Macam mana orang yang meyakini ada kehidupan dan kematian dia mesti kena meyakini adanya hari pembalasan ataupun hari kiamat mesti yakin ni bukan hari ini pasti. Tuan-tuan kena ingat lagi, ayat ni surah ni ditujukan khitab dia pada musyrikin Quraisy yang masing-masing kata kami tak percaya tentang adanya hari kiamat. Macam mana kami dah mati, dah jadi tulang belulang, tiba-tiba kamu hidupkan balik. Allah kata, "Zalikal yaumul haq." Ini hari yang pasti akan ter terjadi. Kita hari ni tuan-tuan orang yang dapat ayat ni tengah baca ayat ni. Ayat ni kita tengok dia tuju pada Quraisy. Adakah orang Quraisy yang hidup zaman Nabi hidup hari ni? Ada tak? Tak ada. Itu menjadi sepatutnya kita yang baca ni kita kena faham. Orang dulu yang Allah tuju ayat ni pada dia, bangsa Quraisy yang Nabi duduk dengan mereka ni yang kata eh tak ada berlakunya kematian, eh tak ada berlakunya hari kebangkitan. Hari ini kita menjadi saksi semua yang hidup zaman Nabi tak ada yang hidup hari ini. Kita pun sepatutnya yakin. Aku pun sebenarnya akan kembali di sini. Kita akan tempuh jalan ni tuan-tuan. Eh, susah senang kita sendiri yang akan lalui selepas selepas ini. Okey? Kemudian Allah Taala sebutkan faman syaa attakhaadha ila rabbihima ma'aba dan kata Allah Taala maka sesiapa yang merendaki nescaya dia akan menempuh jalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala okay, dia akan semuanya akan kembali kepada Allah semuanya akan dimatikan kepada, eh, dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala baik ayat yang ke-40 perhatikan Allah kata inna anzarnakum azaban qariba Kata Allah subhanahu wa ta'ala Sesungguhnya kami telah mengingatkan kepada kamu Wahai orang kafir Azaban qariba Iaitu azab yang dekat Ya ini tuan-tuan kena baca dalam surah Al-Ma'arish Allah ta'ala disebutkan dalam surah ni Sekejap eh Sekejap uh, kalau tuan-tuan tengok dalam surah Al-Ma'arij Allah Ta'ala ada sebut kalimah Kata Allah Ta'ala Innahum yarawnahu ba'ida Wa narahu qariba Kata Allah Ta'ala Bagi orang kafir yang tak percaya hari kiamat ni Dia kata apa? Oh, ya ini cerita akhirat, cerita kiamat, cerita azam ni Ni semuanya adalah ba'ida Benda jauh ni, cerita jauh ni Tapi kata Allah Ta'ala Wa narahu qaribah tapi kami nampak benda ni dekat sebenarnya dekat dekat sini kalau kita tengok ayat-ayat Quran sebenarnya kita pun rasa benda ni sangat dekat nanti kita akan jumpa uh, ada satu lagi yang Allah Taala sebutkan dalam Quran iaitu nanti kita jumpa naziat nanti bayangan Allah Taala kecepatan malaikat ni bergerak iaitu dalam satu tempoh tu malaikat bergerak ni kalau diukur dengan waktu kita adalah lebih kurang 50 ribu tahun kecepatan malaikat tu pergerakan dia tu maknanya dia turun naik nanti kita akan jumpa dalam surah naziat dia ber, turun naik tu kecepatan dia kalau kita ukur adalah selama 50 ribu tahun maknanya perbezaan tempat alam tu jauh sangat jauh tapi kecepatan malaikat tu sangat cepat boleh boleh apa mensegerakan semua semua pergerakan tu Walaupun ukuran kita hanya 50 ribu tahun Jadi Allah kata, kamu nampak benda tu jauh Tapi pandangan kami wana, wana Benda tu sangat-sangat dekat dah dengan kamu Di sini ada juga yang kata Dekat dekat sini merujuk kepada Semua benda yang mendatang Semua ini dekat Yang kita, yang ke belakang Walaupun semalam, dah jauh dah Sebab benda tu kita dah tinggalkan tapi benda yang akan kita tempuh ni semua benda, benda, yang sangat dekat. Kematian walaupun mungkin 10 tahun, 20 tahun, hakikatnya dia dekat. Sebab setiap saat tu dia mendekat. Bukan makin makin jauh. Eh, jelas kan? Eh? jadi Allah Ta'ala gunakan kalimah azaban qariba. Tak kurang dengan itu, ada yang kata azaban qariba ini merujuk kepada waktu sakarat dan juga waktu di dalam alam barzah. Adanya azab-azab yang Allah Ta'ala akan segerakan. Yang Allah akan percepatkan. Kemudian Allah kata yauma yunzurul maruma ma qaddamat yada. Dan kata Allah Taala pada hari itu manusia akan melihat apa yang mereka lakukan yada pada tangannya. semua amalannya Allah bongkarkan. Kan Allah sebutkan apa? dalam surah Jae. Eh. Surah ini kita dah baca dah. Hari itu surah Okay. Allah kata apa? Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Allah akan bongkarkan kubur kamu. Mana hari kiamat nanti Allah bongkar kubur kamu. Kamu dibongkarkan kubur kamu wa husila ma sudur dan Allah akan bongkarkan apa yang ada di dalam dada kamu. Macam mana mayat dibongkarkan daripada kubur, macam itulah amalan kita, dosa jahat kecil besar semua akan dibongkarkan daripada dada kita. Okey. Masa tu manusia akan sedar apa yang dia buat yadah pada tangannya. Mana apa perbuatan dia semua dia akan sedar, semua dia akan akan nampak. Semua dia akan akan ingat. Saya percaya ayat ni sebenarnya di dah berulang-ulang kan Allah sebut kan. Bila kita baca dalam surah Juz Amma ni banyak berulang kan Allah kata mati bangkit aku akan ingatkan semula apa yang telah kamu lupakan tentang amalan-amalan yang kamu lakukan. Dan cuma pada ayat 40 Allah highlight dan detailkan wa yaqulul kafir Maka orang-orang kafir kata apa? Ya laitani, kuntu tu roba. Perhatikan kalimah ya laitani. Laita di sini, laitah ni dalam bahasa kita disebut penanda wacana, penanda wacana. Bermaksud alangkah baiknya, ha. itu maksudnya. Eh? Alangkah baiknya. Apa Allah kata? Orang kafir akan kata di hadapan Allah ya laitani kuntu turabah alangkah baiknya kami ni datangnya ataupun diciptakan dahulu daripada tanah alangkah baiknya lah kalau aku ni tanah <laughs> baik sebelum saya saya nak explain ayat 40 ni Tonton tengok kalimah laita ni laita ni hanya digunakan kepada sesuatu yang mustahil untuk dicapai Contohlah kita kata bahasa kita tak ada. Hanya bahasa kita alangkah baiknya. Tapi boleh jadi tercapai, boleh jadi tak tercapai. Tapi laitan ni untuk sesuatu yang mustahil dicapai. Alangkah baiknya lah kalau saya dapat buat rumah dekat langit. Contoh, benda tu mustahil. Jadi kalau orang Arab, ucapan seperti itu akan digunakan kalimah laita Contoh. Cuba tuan-tuan buka Quran surah Yasin. Saya tengok surah Yasin eh. Yang ini yang selalu nak mudah nampak. Surah Yasin 36 ah. Surah Yasin, cuba tuan-tuan semak je, eh. Surah Yasin surah yang ke-36. Tuan-tuan tengok pada ayat yang ke uh, 26. Ada cerita tentang seorang lelaki. Surah Yasin surah 36. Tengok terus ayat 26. Okey. Surah Yasin ni kalau tengok daripada ayat 13 sampai lah ayat 27 tu Allah sebenarnya sedang bercerita tentang ada seorang lelaki Dan uh, tafsir kata apa? Ini cerita tentang seorang lelaki namanya Habibun Najar Habibun Najar ni siapa? Dia adalah seorang lelaki yang bukan Rasul Dalam riwayat Israelia kata dia ni tempang Tak sempurna Bila kata bukan Rasul maknanya dia ni tak sempurnalah sifatnya Kalau Rasul sempurna kan? Fizikal cantik, akhlak terbaik, semua so, complete Tapi Habibun Najar ni bukan Rasul dia ni Allah kata apa uh, Seorang lelaki yang Berlari daripada kampung dia Sekejap eh uh, Pada kalimah Saya tunjuk pada tonton sikit je ya? Dia ni adalah Ashabal Qariyah Orang kampung Yang datang dalam keadaan Tak uh, jumpa lah dia, dia. Sekejap Sekejap uh... Jejai yeah, mai naik dah. Oh, yes. Okey. Allah kata Habibun Najjar ni dia adalah orang kampung yang datang berlari ni, kata Allah Taala waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. A. Tengok ayat yang ke-20 tu. Dia ni datang daripada hujung kampung, duk berlari ber, apa bergegas ni datang kepada kaum dia dan dia kata apa qala ya qaumittabiul mursalin wei kaumku ikut je rasul ni cerita ni sebenarnya ada satu kampung namanya kampung antakia ada kata ceritanya berlaku di kawasan di Turki wallahu alam tapi ni riwayat, -riwayat sirah kata eh, riwayat tafsir kata antakia ni ada tiga rasul sampai dah dua rasul orang kampung ni datang je rasul ni wahyu uh, uh, cerita tentang dakwah disembelih je tak cakap banyak Tiba-tiba datang Habibun Najjar yang di, yang Allah sebut sini sebagai rojul ni, rojul bin Aqsal Madinah, orang daripada hujung kampung ni. Dia ni tahu dah semua rasul yang berdakwah semuanya dipancung, dibunuh. Tiba-tiba dia ni macam orang kata apa? Berani matilah. Datang daripada hujung kampung, masuk ke bandar cakap benda sama, eh hey, kau eh hey, orang kampung, kamu ikut rasul ni. Dia cakap benda betul ni. Orang kampung dia kata apa? Eh, kamu tengok ni, dua rasul ni aku dah bunuh. Yang komplit, yang sempurna sifatnya pun aku bunuh. Kamu ni bukan rasul lagi lah. Logik akan kan? Tapi Allah kata apa? Dia ni memang datang daripada hujung kampung untuk berdakwah kepada kaum dia. Saya nak pendekkan cerita. Nanti kita kita, kita akan masuk rayasan nanti kita akan tentu. Pendek cerita, dia berdakwah juga. Dia do lobby, do uh, apa? Promote juga tentang dakwah Rasul ni bla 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 bla. Dia kena bunuh, Rasul tu pun kena bunuh mati. Cuba perhatikan ayat 20. Apa Allah kata? Qila jannah ayat 26. Qila jannah. Bila dia dah dibunuh, dia masuk dalam syurga. Qila jannah. Dia masuk dalam syurga Allah. Kemudian qala Habibun Najar kata ya lait ya laita qaumi ya'lamun. Alangkah baiknya lah kalau kaum aku ni tahu. Tuan-tuan, ayat ni para ulama kata apa? Allah nak bagi tahu inilah pendakwah sejati. Habibun Najah duduk ujung kota, duduk kampung. Kampung ni sifat dia apa? Menenangkan, tenang kan? Tak ada benda-benda yang yang segera-segera, semua benda yang tenang. Tapi dia ni kau istilah macam cek pasal jugalah. Kerana dakwah bergegas ni, Berlari. bukan berjalan, berlari ni. Nak bagi tahu tentang dakwah ni. Eh ikut Rasul ni. Dia kena bunuh, mati pun nak berdakwah juga. Ya lai apa? Ya laita qaumi ya Eh alam baiknya lah kalau aku dapat cakap dengan kaum aku tentang apa yang sepatutnya mereka tahu bima ghafar li rabbi wa ja'alani minal mukramin yang mana aku diampunkan dosa ku oleh Tuhanku dan Allah jadikan aku sebagai orang-orang yang mulia Nak no. hidup berdakwah mati pun nak berdakwah tapi Allah gunakan kalimah ya laita alangkah baiknya di sini nak tunjuk benda ni mustahil orang mati takkan berjumpa dengan orang yang hidup Maknanya lepas ni orang Melayu kalau ada kepercayaan malam Jumaat, bulan Ramadan roh keluar datang ke rumah, datang ke masjid tunggu tahlil anak-anak ni kan dia tengok eh. Salah lah tu. Eh? sebab ayat ni menunjuk kalimah laita, benda yang mustahil. Dia ada impian lah nak Tapi dia tahu benda tu mustahil Jadi ayat yang sama juga Allah gunakan kalimah di sini adalah kalimah laita Dalam surah uh, Apa tadi kita sentuh tadi Pada surah uh, An-Naba Allah tetap tetap gunakan orang kafir kata Ya Laitani Alangkah baiknya lah Kuntu turabah Kalau dulu aku ni diciptakan daripada tanah Kalau lah Kalau lah Okay Okay baik Itu yang saya nak explain tadi Surah Yasin tu nak bagi tu kalimah Laita tu sangat detail Bahkan menjadi hukum Tuan-tuan pun tahu dah Okey Orang yang dah meninggal Rohnya pasti tidak akan kembali dekat bumi Okay Dah terputus dah perhubungan mereka Baik, Ayat 40 ni tuan-tuan dalam satu hadis diceritakan Allah nak tunjukkan adilnya Allah di mahsyar sebelum hisap manusia ni Allah datangkan. Dalam hadis Nabi kata Nabi ada seekor kambing eh, kambing eh kambing yang bertanduk dengan kambing yang tak bertanduk. Mungkin dulu kambing yang tak bertanduk ni telah dicederakan dengan kambing yang bertanduk. Allah bangkitkan hidupkan dua-dua kambing ni dan dua-dua kambing ni Allah Taala kembalikan hak mereka. Yang mana kambing yang tak bertanduk tu telah ditanduk oleh kambing yang bertanduk. Allah kata sekarang aku berikan kambing tanduk, tanduk dia. Tapi Allah matikan semula, Allah jadikan mereka menjadi tanah semula. Allah tunjukkan itu bukan Allah nak balas. Nak nak kata pembalasan kambing ni ada masuk syurga neraka tak. Allah bangkitkan itu untuk menunjukkan pengadilan daripada Allah walaupun kepada makhluk yang ghairul akil yang tak berakal ni. Bila manusia nampak benda tu tuan-tuan, itulah yang disebut oleh orang kafir. Ya laitani kuntu turaba alangkah baiknya lah kalau aku ni diciptakan daripada tanah maknanya tidak ada pembalasan sama ada neraka ataupun syurga sebab apa dia masuk dalam neraka dia adalah azab yang selama-lamanya azab yang selama-lamanya bayangkan kalau Tan Sri Mujidin Yasin kata PKP kita selama-lamanya contohlah kita pun duduk rumah je pun selama-lamanya pun eh duduk rumah kan seronok tanya Abang Syuaib eh, seronok tak kita pun janganlah Cukup lah hujung tahun ni pun dah lah Kalau boleh tak nak dah Duduk rumah Suruh macam tu pun tak nak Bayangkan ni azab yang selama-lamanya Eh baik aku matilah Yang ini Allah rakamkan pada penghujung ayat 40 Merujuk kepada orang kafir Quraysh Sebab itu Allah highlight kalimah kafir Iaitu orang kafir Quraysh musyrikin Mekah ni Yang khitab dalam surah ini mana Allah tuju ayat ni ayat-ayat surah-surah ini surah ini kepada kepada mereka. Kamu jangan sampai menyebut kalimah ni nanti dekat mahsyar. Itu ucapan yang paling penyesalan yang kita kata tidak ada penghujungnya. Okey, selesai surah An-Naba. Daripada An-Naba terus masuk ke surah An-Nazi'at Al Allah sambung. Siapa Ar-Ruhul Kudus ni ataupun siapa malaikat-malaikat ni? Apa fungsi dia? Pada surah An-Nazi'at Al Allah bawa dua. Pertama Allah nak bagi tahu siapa malaikat dan apa fungsi dia. Yang kedua Allah nafikan Yang mana malaikat ni adalah Ada yang kata anak perempuan Allah Dan ada yang kata malaikat ni adalah uh, Apa kata partner kepada Allah Ta'ala Contoh eh Tak apa-apa kita tak apa. masuk dulu surah Naziat Sikit je eh? Bismillahirrahmanirrahim Tonton tengok pada ayat yang pertama Surah yang ke-79 Jadi surah dia bersambung Terus ya eh? Hujung tadi cerita tentang roh kan eh, roh berdiri semua tu kemudian Allah terus sambung terus masuk ke anaziat cerita tentang malaikat di sini Allah sebut sumpahan tentang malaikat Allah bersumpah dengan malaikat makhluk dia tapi Allah Taala tak sebut apa jawabul qasam dia intipati sumpahan tu bila Allah bersumpah mesti ada penekanan ayat tapi surah ni tak ada hanya bersumpah kepada malaikat tanpa diikuti dengan jawabul qasam Nanti kita akan tengoklah ada sebab-sebab kenapa Allah Taala menyebutkan seperti seperti itu. Okey. Ayat pertama Allah gunakan kalimah wan-naziatighorqa. Kata Allah Taala wan-naziatighorqa demi yang apa? Demi yang mencabut gharqa dan keras. Okey kalimah wan naziat kalau kita tengok terjemahan semua orang pakat tahulah ini merujuk kepada malaikat tapi kalau dari sudut bahasa kita tengok terus kepada ayatnya secara literal an naziat sebenarnya merujuk kepada sifat sahaja ini sifat yang mencabut siapa Allah tak bagi tahu apa siapa yang mencabut dan siapa yang dicabut tak bagi tahu pun tapi para ulama tengok kesinambungan ayat ni daripada ayat surah sebelum dan ayat yang berikut dalam surah ni maka dapatlah mereka jangkakan ini merujuk kepada malaikat. Adik.